berapa? 4 dan 5 dan 6. Oke, di Malaysia dia ada berapa tahap? 5. 3. Baik. 3 ini sekarang. Oke, di Malaysia di bawah JPK Anda boleh apply sehingga level 6. Kalau di US, di negara lain dia sampai level 15. ya. Oke, kan di US kalau sekadar level 5, orang bilang baru tahap 1. Oke, itu negara maju. Baik. Melanjutkan pengajian di mana-mana institusi. Oke. Sama ada di bawah ALKM, IPTS, kan. Kemudian usahawan. Seterusnya menghadiri kursus lanjutan. Siapa pernah dengar kursus lanjutan? Anyone? Ada? Dia pernah kan? Oke. Kemudian ialah sama ada kursus jangka panjang ataupun jangka pendek. Contohnya ya, kemahiran menjahit kursus selama 1 minggu ataupun kursus mengendalikan makanan kan. Lepas habis kursus minggu dia dapat sijil. Kan? Dengan sijil itulah yang Anda boleh guna untuk cari kerja. Nah, so jangan ingat ya, habis belajar di sini habis dah. Itu kan persepsi kan, santai sudah habis, kita sudah sijil. Perjuangan kamu masih jauh. Oke, ini yang bekerja di industri. Nah, ini dia punya perkembangan lah ya. Kemana alat tujuh kamu sudah pasti. Ini secara umum, ya kamu kena paham. Baik, nah, sekarang ini kita pergi kepada alat tujuh. 5 pilihan alat tujuh utama. Yang pertama, melanjutkan pengajian di peringkat DKM tahap 4 dan 5. Apa itu DKM? Diploma Kemahiran Malaysia. Diploma Kemahiran Malaysia. Oke, ini yang paling penting. So decide sama ada lepas habis SKM terus kerja ataupun sambung belajar DKM. Yang kedua, kerja di industri. Oke. Ramai senior kamu 80% kalau tidak silap bekerja di industri. Ya. Kamu punya abang-abang kan? Yang ketiga, sijil pengajar vocational video. Oke, mungkin selama ini Anda kurang ya mendengar tentang video. Jadi lepas ini kita ambil cerita lah apa itu video. Dan guru yang mengajar Anda di college vocational ini, mereka ini wajib ambil video. Ya, kalau Anda mau jadi cikgu, tutor ataupun pembantu makmal di college kemahiran atau di mana-mana institusi kemahiran, sekurang-kurangnya ada video tahap 4. Oh, iya, SKM tahap. Boleh, oke? Sebenarnya pasti kamu boleh jadi pembantu makmal. Sebenarnya, pembantu makmal. Untuk yang bahagian kamu punya kursus lah program. Mungkin pembantu dari segi penilaian, boleh sebenarnya. Sebab SKM tahap 4 belum lagi 3. Oke, 4 ini baru pelajaran. Oke, kemudian diploma profesional ataupun ijazah eksekutif. Ini adalah khas untuk Tibet. Memang. Oke, Tibet siapa? Pernah dengar BBET? Tidak. BPLTV pernah dengar? JPK? Tibet ini adalah di bawah Badan Pendidikan Latihan Teknik dan Vocational. Oke. So, graduan-graduan daripada Tibet ini, daripada KB lah, kamu lah,
berpeluang untuk melanjutkan pengajian di peringkat diploma eksekutif. Khas ya, khas. Oke. Kemudian yang kelima, usahawan. Usahawan ini adalah orang cakap dia satu benda kerja yang santai, tetapi dia boleh memberi income pada keluarga kamu sendiri. Oke, ramai graduan KBLD yang telah menjadi usahawan. Kamu kenal, kamu punya kakak wadah tanaman ya? Dia sudah usahakan satu mitigasi untuk family-nya. Kemudian dia ada ternak apa itu yang udang tuh, udang galah semua itu kan usahawan. Baik, kita tengok satu persatu. Oke, yang pertama di KM tahap 4 ataupun di LKM tahap 5. Apa itu di LKM, Mas Wan? Apa itu di LKM? Siapa tahu di LKM? Lex. Dengan diploma lanjutan. Yes, diploma lanjutan kemahiran Malaysia. Dia laluan yang sama, cuma tambah perkataan lanjutan. Oke, tapi ini level 5 di KM untuk tahap 4. Oke, ijazah sarjana muda BSc Teknologi di MTUN. Kamu tulis dalam file dia ada nota juga nih. Oke, ataupun ijazah sarjana muda degree master, maksudnya diploma, degree, master. Anda boleh sambung belajar. Oke, sama ada terus belajar tanpa melalui apel pun boleh. Yang kedua, melalui apel pun boleh. Apa itu apel? Apel adalah pembelajaran berasaskan pengalaman. Kerja 2 tahun, sambung belajar, tidak ada masalah. Yang penting kursusnya sama. Itu saja syarat untuk apel. Tidak ada syarat lain. Yang penting kursus yang sama. Contohnya tanaman. Kau mesti ambil kursus tanaman juga, dan kau mesti bekerja 2 tahun untuk bidang pertanian. Nah, itu punya syarat. Oke? Lepas di KM Anda boleh bekerja. Jangan salah. Oke? Lepas SKM, lepas ini boleh terus bekerja. Kalau mau sambung belajar, terus di KM, di LKM, degree, master. Lepas itu kerja, terus kerja di industri boleh, atau menjadi jenderal, atau pendiri agensi kerjaan, kan? Contohnya Fendra, Felda, Fama, kan? Banyak kan? NIGS, semuanya di bawah pertanian. Oke? Kemudian usahawan. Oke? Kalau family kamu ada tanah besar, contoh kan, tanaman. Oke. Kamu boleh usahakan tanaman vertigasi. Oke. Aqua, peternakan ikan air tawar. Buatlah bola 1 ekar. Buatlah, ya. Sama ada jual ataupun untuk sendiri punya ataupun untuk mancing. Sekarang nih bisnis memancing di sebelah pantai timur ini sangat famous. Ya. Ada sudah dibenarkan oleh pihak kerja. Memancing, pertandingan memancing hadiah pertama 80.000. Ikan besar 40.000. Itu semua di bawah usahawan. Oke. Baik. Yang kedua, bekerja di industri. Ini yang paling penting, sebab 90% SKM keluaran KPM ini bekerja di industri.
yang cikgu sedang mengumpulkan maklumat data kemenjadian untuk senior kamu tahun lepas. Dan ada beberapa orang lagi yang belum bekerja. Setahu saya wafat. Ya, wafat. Belum bekerja ya. Oke. Nah, ini tengok. Bekerja di industri. Apapun jenis industri, yang penting kemahiran. Sebenarnya boleh menerima graduan BBL dan juga SKM. Yang penting bidang pertanian. Di mana-mana pun sebenarnya. Kalau contoh kamu kerja di estate IOI, kan? Boleh sebenarnya, tidak ada masalah. Background kamu pertanian itu adalah kelebihan kamu. Oke? Yang ketiga, oke, katakanlah Mas Wan selepas ini, cikgu saya bercadang untuk mendapatkan sijil pengajar vocational. Boleh, tidak ada masalah. Di mana? Di mana kita perlu dapat video ini? Khusus bagus. JPK. Ingat kan? Kamu punya bapak adalah JPK. Dengan kerjasama EPF, IB. Oke? Ingat. Untuk dapatkan sijil video ini kena di JPK. Dan bila Anda dapat video ini, Anda boleh jadi pegawai penilai. Oke? Bila sudah ada sijil video, Anda sudah bebas untuk apa dia? Yes, cari tempat bekerja. Oke? Dan biasanya bila Anda ada sijil video, Anda akan jadi pegawai penilai di pusat yang bertahun lihat, JPK. Contohnya di Lada ini di College Solution ada 2 kan bertahun lihat. Apa dia? Jadi kita punya ada kan 2 subjek yang sini yang sudah dibawa pusat pertanian Jawa Tengah. Ada apa itu? Pasti belum saya. Oke. Diploma profesional ijazah eksekutif graduan timet. Oke. Ini dia punya yang kita pergi mendalam ya. Baik, degree, master. Selepas Anda habis belajar SKM, bolehkah saya sambung pengajian di peringkat diploma? Boleh. Kan? Masalah. DLKM. Lepas DLKM, saya bercadang untuk mendapatkan degree. Boleh kan tidak? Boleh. Apa syaratnya? Kemahiran macam mana? Mesti sama. Kemahiran macam mana? Siapa boleh jawab? Oke, di KM kamu ambil tahap 4. Di LKM tahap 5. Tapi kena ingat tak? Bila kamu sambung degree master, kamu mesti fokus kepada bidang yang sama. Yes, yaitu sijil kemahiran. Jangan pula masuk nanti diploma, oh cikgu saya ambil ruminan. Memang tidak boleh lah. Boleh lah, tetapi buang masalah. Walaupun still dibawa kemahiran pertanian, tetapi sudah bercabangkan, jadi susah untuk fokus ke depan. Okay? Paling senang, paling mudah untuk Anda fokus untuk kemahiran. Dapat tahap 4, 5 VTO semua. Apply kerja di bawah agensi kerjaan, Felda, jadi pegawai penilai, kan RE, Research and Development, semua boleh. Kamu ini ada 2 available, swasta dengan
kerjaan. Kalau mau cari kerja, mau kerjaan banyak kelebihan sama beda. Kan swasta paling aman untuk kerja. Kan? Oke. Kemudian menceburi bidang usahawan, ini yang kelima. Oke, ada itu dalam nota. Oke, kalau tidak sempat tulis. Oke, menceburi bidang usahawan. Yang pertama, menghadiri kursus keusahawanan. Jangan pulang pandai cek saya mau buka ladang tanah, tapi tidak ada basic. Macam mana kan? Jadi kena hadiri kursus seminar. Kan banyak kursus. Contohnya kursus menanam lada hitam. Saya baru-baru ini sudah ikut kursus tanam lada hitam. Dan saya sudah ada bibit punya anak benih untuk lada hitam. Belum lagi lah, tapi benda itu sensitif. Contoh ya, dapatkan kursus dulu, sijil. Itu paling penting tuh. Kemudian dapatkan lesen perniagaan. Oke, bila Anda sudah buka perniagaan, sudah maju, orang bilang sudah maju kan? Sudah nampak hasil ya. Syarat paling penting adalah lesen berniaga, buat bisnis. Oke, sama juga bila Anda buat bisnis secara online. Contohnya jual produk tanaman melalui online, Facebook, web, mesti ada license. Pernah dengar kan? COMMY. Kan kalau kita buat blog, kan dia kalau yang domainnya www.sem.com itu sudah berbayar, berdaftar, ada sudah lesen. Maksudnya kita boleh gunakan untuk menjual produk, mempromosi dan segalanya. Baru tahu kan? Kamu pernah belajar tentang nih? Orang sekarang dia jual produk pandai. Pacik-pacik ringgit. Nah sekarang kita belajar dulu. Sayur fresh dari ladang, 2 ringgit. Kan, 2 ringgit, 3 ringgit termasuk yuran cas antar rutin. Sekarang nih, kan pesan daripada PKP. Ramai orang yang suka rela jadi tukang antar barang. Iya. Ini dia ada bos. Masih dia bayar 1 ringgit, tidak bagus untuk bisnis. Satu barang dia cas 1 ringgit. Kalau ada 10 barang 10 ringgit dia dapat lihat. Tapi orang yang antar lagi ini dia antar 3 kali ganda dia cas. Sudah ini kerja pakai. Itu contoh. Ya, tapi semuanya kena ada lesen, kami sepati saja. Oke. Walid pun sekarang kena ada lesen. Dulu sepati lah bagian. Oke. Perniagaan sendiri. Nah, ini bolehlah buatlah di kampung. Ada tanah lebih sedikit, tanam sayur kan. Sementara tunggu pekerjaan, penempatan kerja, buatlah tanam sayur, kangkung, bayam, bendi. Bermasalah tanaman kan. Nah, untuk yang aqua, tenanglah, udangkan, tawar, mau dibuat sebenarnya. Benda itu orang cuma satu hobi. Dan untuk mengisi masalah apa? Kemudian di rumah sedang buatlah sampai dan orang sekarang orang Banda, orang Korea Jepang kan, orang yang malas pergi ke ladang dia akan basuh tumbuhan sayur cantik, dia buatnya susu gitu. Dia macam bukan, tapi itulah saya masuk dia gantung kan. Oke. Tahun lepas cikgu menghadiri di Dewan Tulusama. Dia ada buat satu, dibuat untuk air, tak ikan lah. Kemudian di atas air dia macam recycle air. Apa namanya itu? Hidroponik. Masuk di atas itu ada sayuran. Ya. Baik, kalau saya tahu dari dulu tuh
saya minum berat. Dia berusaha menghibur, tetapi pada yang sama ada etika dan menghidupkan apa kan? Dia benda ni sangat kredit, so kamu mesti kena kredit. Business family, ini biasanya estate besar, tanah besar. So ambillah peluang ini untuk tingkatkan kemahiran mengurus ladang, kan, promosi, manajemen, kan, bisnis, kan. Macam mana kita link dengan customer, link dengan orang lain, company, itu semua ilmu kena belajar. IKS, industri kecil sederhana. Pernah dengar IKS? Ini semua Anda boleh coba lepas. Oke, perusahaan sendiri, mungkin jual rokok, krepek ikan. Kena kreatif. Hidup ini kena kreatif. So ada 5 pilihan utama betul. Yang pertama pada Mas Wan. Apa itu Wan? Menghadiri kursus perusahaan. Oke, usahawan. Kedua. Oke. 5 pilihan utama. Alat 7 selepas tamat belajar. Usahawan. Sudah 4 lagi. Satu diploma. Pakai diploma ataupun DLKM. Sarul. Apa lagi? Kamu kan ingat ini maksudnya? Hah? Bekerja di industri. Oke, bekerja di industri. Oke, Lex yang keempat. Izin mengajar komisi. Oke, PO. Sijil pengajar vocational. PO. Yang satu lagi. Diploma profesional ijazah. Oke, diploma profesional ijazah. Tetapi biasanya lah tengok punya senior, even SBM pun dia sampai peringkat di apa? Kebanyakan lah diploma. Rata-rata diploma. Ada yang sampai degree tapi tidak banyak. Ya, saya harap di depan saya ini 2 orang daripada kamu sama belajar di peringkat degree. Kan? Menjadi pegawai perikanan, menjadi pegawai pertanian, kamu mesti belajar sekurang-kurangnya ada diploma dan degree. Contohnya Alex satu hari nanti jadi pegawai perikanan air tawar daerah Lahadat. Pejabat Dewi. Pernah pejabat perikanan di Adat? Kamu duduk situ lah. Kamu punya gaji setara dengan cikgu-cikgu. Pegawai. Pegawai aja pegawai. Bukan kejadian. Lain lagi teknik kan. Lain lagi yang kalau untuk di peradangan nih lain yang jadi, lain yang jadi mandur. Tapi standar tidak akan jadi mandur lah. Kalau kamu pergi ladang tidak akan jadi. Sekurang-kurangnya kamu dari skill ini kamu jadi pembantu edit assistant manager. Right? Oke. Nah, ini kita tengok ya. Contoh-contoh institusi latihan kemahiran awam yang kamu boleh pilih. Ini yang kamu kena tulis ya. Kamu kena ingat. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah ini. Institut Latihan Jabatan Tenaga Manusia. Ini yang pertama. Yang kedua, Jabatan Pembangunan Kemahiran Kementerian Sumber Manusia, Pusat Latihan Pengajar dan Kemahiran Lanjutan. Disinilah Anda boleh sambung belajar di LKM CIAST. Kamu type di Google, kamu nampaklah di halaman utama. Kamu carilah. Oke. Jabatan Pendidikan College Community JPKK. Di sini pun Anda boleh bekerja sebenarnya. Semua di sini adalah memerlukan pekerja yang berkemahiran tinggi. Sekurang-kurangnya mempunyai SKM tahap berapa? 3. No, 5. 5. Itu pun ada ujian-ujian atau ada khusus-khusus yang Anda perlu ikuti. Right.
Jabatan Pendidikan Politeknik. Tapi Politeknik saya tengok penuh. Ya. Kau menjadi pensyarah boleh. Kita belajar sampai master. Degree. Kementerian Pertanian Industri Asas Tani. Di sini nih banyak kursus yang ditawarkan kepada semua kolej-kolej yang menawarkan kursus pertanian. Di Malaysia ada 4 kolej kan? Pertanian. Masuk ladang. Nah, jadi kebanyakan kita punya pelajar semua masuk di sini. Pergi belajar ataupun bekerja di sini sebagai guru teknik, penyelia, pembantu, kan? Majelis Amanah Rakyat, MARA. Kementerian Kemajuan Luar Bandar, wilayah. Pernah dengar MARA? Pernah. Oke. Tapi MARA ini setakat ini dia setara dengan SKM. Sebab kenapa? Dia hanya mengambil pelajar yang lepasan PMR kalau tidak salah. Jadi itu. Kecuali kalau mau menjadi tutor di sini MARA. Tapi kena belajar lagi lah sampai di sini. Kena tingkatkan lagi ini. Institusi Latihan Kemahiran Belia dan Sukan ILKBS. Ini khusus untuk belia saja. Kita ada 2 di sama, ya. IKTBN, ILKBS. So tidak ada masalah sebenarnya. Kamu boleh cari di internet ini, ya. Bahagian latihan kemahiran pertanian BLKP. Di sini nih banyak kursus-kursus jangka pendek, jangka panjang. 6 bulan, 1 bulan, dia ada buat. Jadi dia untuk dapatkan maklumat ini, kamu kena rajin apa? Rajin belajar. Kan? Rajin Ya, cari maklumat ya di internet. Kalau tidak ada laptop pinjamlah. Kalau mau lebih detail jumpa ya kaunselor, tanya kan. Ini tidak sekurang Pak, saya mesti salah ini perempuan kan. Nah ini jarang jumpa kan. Masuk beli konseling bukan jangan salah kan. Masuk beli konseling ada ya bincang apa yang perlu kita bincang. Oke, so cari maklumat. Oke, sebab cikgu kalau bentang semua ini sampai petang tidak habis. Right? Oke, nah ini satu-satu nih. Nah ini tidak perlu fokus salah lah. Ini sebagai pengetahuan. Ya. Mana tahu yang berminat? Begitu. Dan ada dalam kotak. Boleh baca. ILP, pernah dengar? Pernah dengar? Pernah. Institusi Latihan Perindustrian. Pernah dengar? Dia punya tahap pun SKM tahap 3. SKM tahap 3 ini. Ini pun SKM tahap 3 Pak. Jadi sekarang ini kamu SKM tahap 3 kan, jadi ini tidak perlu lah. Institusi Teknikal Jepun Malaysia. Oke, siapa berangan untuk pergi ke luar negeri? Oke, syaratnya telah tinggi lah. Oke, paham lah. Kalau berangan boleh, tapi kena belajar. Oke, si Guben, kenal si Guben? Karena dia sudah pensiunkan. Nah, dia betul-betul adalah satu cikgu yang memang pure vocational, sebab dia pernah pergi Jepun untuk bagian kendaraan mekanik. Kan, kamu tidak sempat pada cikgu pen, sudah pensiun. Ya, ada rezeki pergilah, ada duit pergilah. Jepun mana? Bukan anak-anak. Boleh tak ada anak-anak kan? Belajar. Ya. Oke, bagian latihan kemahiran pertanian. Ini pun bergantung kepada kursus yang diambil. Oke. Di sini nih dia terbuka kepada semua kursus pertanian. Tetapi dia menawarkan kursus SKM. Ya. Kita ada IKM, KKTM, MJ, MARA Jepang Industrial Institute pun ada. Kan? Ini kalau kamu berangan-angan bercita-cita untuk belajar lebih tinggi bolehlah.
Ini sekedar untuk pengetahuan. Kalau anda tahu yang berminat kan, Mas Bang? Oke, kamu boleh layar ini. Ada tuh dalam situ. Kan? Oke, nah ini Institut Skill Teknologi. Program yang ditawarkan seni bedanya Aqua. Ada kan? Ada. Tanaman kan? Ada. Sengaja cikgu letak di sebab ada dua. So kamu boleh expo. Ya. Ini dengar di Semenanjung ya. Institut Skill Teknologi. So di sini Anda boleh sambung belajar peringkat apa? 4 dan 5. Ya. Semua kursus ada sebenarnya. Siap, ada lagi dia punya alamat. Tengok. Kamu call sekarang pun boleh. Ada di situ. Boleh lah, makanya baca-baca lah. Pada tahu berminat. Tapi kalau ada yang tidak mau join FFB ini, janganlah. Carilah yang bisa paham. Oke? ILP Kuala Lumpur. Nah, ini sistem komputer lah, tak payah. Monash University Agroscience Malaysia. Nah, ini yang ya sangat-sangat mengawalkan graduan daripada EPI. Kamu semua lah. Salah satu college yang boleh pergi selepas menawarkan sijil kemahiran tengok. Apa sih kamu kena tengok? Prospek kerja ya, penyediaan operasi penanaman sawit. Maksudnya level berapa nih? 4 kan? Bukan untuk pegawai, sebab dia hanya di diploma. Right? Contoh, bila kamu masuk di college ini, inilah yang kamu belajar. Penggunaan, pengendalian jentera, kan? Manajemen, teknikal, kan? Bisnis, ada. Banyak. Oke, setelahnya ada pertanyaan. Kamu ingat 5 pilihan saja ya. 5 pilihan selepas tamat belajar. Kamu pernah ingat? Selalu pernah ingat. Oke, baik kita tengok. Agensi dan syarikat perdagangan di Malaysia. Kenapa saya selipkan benda ini? Sebab lepas ini 60% daripada Anda akan bekerja di industri. Jadi inilah agensi dan syarikat perdagangan di Malaysia yang besar, yang famous, kan? Risda. Dia pegang apa? Risda pegang getah, besar bersama. Okay. Felda, sawit. Kan? Velcra, apa itu Velcra? Ladang tabung haji, estate besar dan persendirian. Tengok. Semua ini menawarkan banyak jenis pekerjaan sebenarnya, tetapi orang sekarang terlalu milih kerja. Baru sebulan mungkin dalam sawit, dunia sawit ratusan balik lah. Pergi kan? Apa salahnya? Kerja dulu, cari duit, tempo 2 bulan, 3 bulan. Lepas itu pergilah cari di tempat yang baik. Oke? Sijil, JPK, KSN. Tengok. KSN maksudnya Kementerian Sumber Daya. Prospek kerja ya, penyelia, rancangan tanah, pembantu pertanian grade 17, siap dia bagi grade ini. Ini adalah student macam Rani ya. SPM, SKM, SBM, tempo pengajian 1 tahun 3 bulan. 1 tahun untuk mendapatkan SKM antara 4. Tapi kamu sudah banyak senang mendapatkan SKM. Itulah
itulah kelebihan kenapa KB ini salah satunya KB yang menawarkan diploma free, SKM pun free. Satu maksudnya begini lihat. Kalau kau ambil SKM di luar, nangis. Sebab belajar saja di universitas, kau ada kursus, kau buat amali, dinilai, kau buat video lagi, apa semua. Maksudnya belajar itu adalah satu apa? Kamu belajar itu adalah satu proses Kewajiban. ilmu kan? Soalan kamu, oke? 1 tahun 3 bulan, sanggup? Sanggup? Aku sih bro. Boleh sengaja? Boleh. Tipu lah. Boleh. Oke. Program tanaman SKM. Oke, ini adalah panjang betul. Oke. Yang betul-betul kamu kena alert. Oke, ini. Cikgu sudah cari di mana institut dan college yang kamu boleh pergi lepas untuk 4 SKM. Untuk tanaman sahaja. Oke. SPM sebenarnya boleh pergi sini. Yang kamu tengok. Yang pertama, College Pertanian Malaysia Bukit Tangga Kedah. Wah, tidak jauh. Mau pergi? Kedah. Pertanian Serdang Selangor. Wah, Kuala Lepes, Pahang. iya sih. Pertanian Bumbung 5, Kepala Batas Pulau Pinang. Wah. Panas. Institut Pertanian Johor, Perak, Sarawak. Nah, ini yang dekat sekitar. Tapi dia 3 Iya, sudah. yang 4 di atas. So kamu boleh share dengan kawan-kawan. Ini antara contoh ya. Tidak semisal di sini. Contoh. Mungkin ada makcik di Kedah boleh lah pergi kan? Oh ini adalah contoh dia punya prospek kerja ya. Penyelia, ada di KM pula paling. Jadi sekarang nih kamu pergi di KM. Jadi bilang dia begini. Bila kamu pergi di pusat pertanian ini, kamu dapat TikTok, terus kamu sambung degree, senang. So kamu sudah ada nih. Sebab memang sudah disediakan JPK. Tahu JPK? JPK di bawah kantor. Dia sudah ada dengan KPM, BPLTV, Kementerian Sumber Manusia. Semua sudah diri. Sebab dia sudah jadi satu agensi yang besar. Kan, kalau kamu tengok di job street kan kerja ya, ataupun cari kerja ya kan, kebanyakan yang bagi peluang-peluang kerjaan ini adalah CPK. Kemudian sampai di mana kan, betul juga. Banyak lah, nanti kamu share dengan kawan kan. Ya, tak boleh. Ini poultry. Kita tengok. Ini yang paling penting. Aqua. Aqua angkat tangan. Ini. Coba tengok Tahap 1, 2, 3 dan 4 eksekutif aquaculture di KM. Oke? Operator, juru teknik, penyelia, eksekutif. Satu saja yang saya dapat cari. College Perikanan Sultan Nazrin, Muizzidin Shah, Kediaman Perak. Jauh ya. Kita pernah belajar jauh-jauh, pengalaman lebih luas. Betul atau tidak? Betul. Siapa sokong saya? Masuk sokong? Sanggup di sana dong? Sanggup. Ayah betul. Sanggup lah betul. Sudah tulis? Ada dalam kertas ya? So lepas ni bolehlah plan sama ada di sini ataupun yang lebih dekat cari lagi di Sabah ada ILP, carilah yang dekat ya. Tapi kalau duit dan beli boleh hantar, tidak ada masalah. Oke?
Nah, satu lagi, aquaculture marine. Bluetooth cancelled. Oke, terima kasih. Oke, untuk yang ini ada dua, ada satu sama juga di Perak. Dulu cukup belajar di Perak, UPSI. Kami selalu di sini nih, lipat. Cek dulu. Yang di Perak siapa? Dalam oleh perikanan Sultan Nasrin. Tahu Sultan Nasrin? Kalau mau tahu ini dari Perak. Jawaban itu bukan jawaban yang paling hebat sekali kan? Oke. So ini nama oleh. Teknologi perikanan tangkapan. Nah ini kalau kamu rasa mau double SKM 3 boleh juga jalan ke sana. Sebab kenapa? Sebab dia punya kamu ada belajar tentang nih. Ada belajar teknologi perikanan tangkapan. Ada? Tidak ada kan? Sekiranya kamu berminat tidak masalah, apply saja. Sama juga ambil SKM 3 ini di luar 1 tahun lebih, termasuk dinilai disedia. Nah ini pusat pentaulian. Oke, Akademi Perikanan Malaysia, Terengganu, Pusat Latihan Perikanan Tangkapan, Tanjung Manis Sarawak, dan juga Kolej Perikanan Sultan Nazrin Perak. So, saya kiranya berminat. Cuma di sini untuk SKM tahap 3 sahaja. Tetapi untuk prospek kerja dalam bidang teknologi perikanan tangkapan. Dan biasanya yang memang yang mega punya inilah. Biasa orang menggunakan teknologi yang rendah jarang untuk tangkapan ikan. Tapi ini belajar tentang macam Jepun punya. Sekali orang tangkapan ikan kali sedikit memang banyak. Pengendalian mesin semua kan jentrak semua. Pengendalian yang bot untuk yang tangkap ikan di laut kan semua belajar. Termasuklah yang belajar berenang semua. Itu kan belajar. Kan nanti kalau jatuh di laut akan mati berenang kan. Oke, ini adalah PhD. Ini rasanya tidak perlu lah ya. Nah, ini pun tidak perlu lah sebab ini lebih kepada mega lah. Ini mega. PSK dengan Oke, ini pun tidak perlu. Kalau mau tanya boleh lah share kan. Nah, ini pun tidak perlu. Oke. Nah ini yang saya beritahu. Saya rasa ini dalam part yang last. Industri dan syarikat perdagangan untuk Sabah sahaja. Oke. Ada 8 yang terkemuka yang orang bilang yang memang hebat. Yang terima ramai kita punya graduan. Nah inilah. Pernah dengar? Kalau Kinabalu pernah? Pernah. Tamako? Pernah? Pernah. IOI? Pernah. Syarimu? Pernah. Ini bisa. Oke, yang ini eretolupin. Kan eretolupin pikiran orang. Ya. IOI ini lah ada tuh. Ada tuh, ada di situ juga. Ya. Salib Kinabalu ini area Sandakan. Tapi yang paling hebat di antara semuanya adalah ini. IOI. Pantai mana? Di mana dia menyebut saksi kan? Batu berbatu pejabat. IOI lebih besar kan? Ya. Besar lagi ini. Itu miliknya Semenanjung, Cina. So, lepas Anda habis di SKM, lepasan di SKM, di KM, lepasan degree, boleh kerja di sini. Yang membedakan adalah gaji dan posisi pekerjaan. Sekarang ini kalau contoh lah,
Beria sangat bekerja di bawah syarikat IOI boleh. Mungkin jadi credit assistant manager. Tetapi kalau kamu diploma, kamu jadi credit sedikit lagi jadi assistant manager. Kalau kamu degree jadi assistant manager. Tetapi kena ada kursus peladangan, kan? Boleh. So, lepas ini siapa yang berminat kerja di bawah estate ataupun peladangan yang besar, bolehlah pergi cari kerja di tempat ini. 8